Baik, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Aa, Cikgu akan buat semakan untuk latihan celik kebat korang ni eh Okey, latihan celik kebat Jadi, um, ramai yang mungkin ada uh, masalah untuk mengikuti GM So, cikgu buat rakaman saja. Jadi, awak boleh semak awak punya um, latihan masing-masing eh jadi mari kita lihat Celik kebat ini hanya untuk soalan kebat Jadi soalan kebat ni dekat mana ya Semua orang kena ingat Soalan kebat ni biasanya dia dekat um, Soalan AC Dan kalau soalan AC tu ada pecahan ABC Dia yang dekat C itulah Biasanya dia membawa kepada 8 markah Okey membawa kepada 8 markah Okey kalau kita lihat soalan ni ya Mari kita lihat Sebagai rakyat Malaysia, ha, bila kita baca, bila kita nak mula baca soalan, kita terus kena buka minda kita, kita kena terus fahamkan apa yang soalan nak. Sekarang ni soalan dia sebagai rakyat Malaysia, okay ingat eh? Soalan boleh jadi akan tanya sebagai rakyat Malaysia ke, sebagai pemimpin negara ke, sebagai seorang pelajar ke. Maka awak kena jawab ikut apa yang soalan ini minta. Okay, sebagai rakyat Malaysia Apakah peranan ha, Peranan Dia nak peranan Kita eh, dalam memastikan generasi akan datang Okey apa yang kita akan buat eh, Peranan kita memastikan generasi akan datang Terus mempertahankan kedaulatan negara Okey mempertahankan kedaulatan negara Okay, peranan kita ya Kita nak pastikan generasi akan datang Okay So Kalau awak sebagai seorang pelajar se uh, Sorry Kalau awak sebagai seorang rakyat Malaysia Rakyat Malaysia ni Rakyat Malaysia Dia terbuka lah ya. Tak kira lah awak ni pelajar ke Orang dewasa ke Tapi apa peranan yang boleh awak mainkan Untuk memastikan generasi akan datang Mempertahankan kedaulatan negara Okay Mempertahankan kedaulatan ni maknanya untuk memastikan negara kita kekal merdeka, okey, kemudian negara kita makmur dari segi ekonomi, politik, aa, kemudian aa, harmoni dari segi sosial, aa, ini adalah kedaulatan, okey. Baik mari kita lihat aa, contoh jawapan kawan-kawan yang pertama. Eh? Jadi kita lihat di sini, kalau kita lihat secara keseluruhan dia buat berapa perenggan? Okey, perenggan pertama, kemudian ada perenggan yang kedua ok dan ada perenggan yang ketiga. Okey. Perenggan yang ketiga sampai ke sebelah ni. Okey. So, mari kita lihat jawapan. Ingatnya kalau 8 markah, um, jawapan awak biasanya akan disemak menggunakan dia ada dua kan menggunakan rubrik aa, rubrik dia sama ada rubrik secara apa ya dua cara kita hari tu holistik okey holistik dan juga rubrik secara dah cikgu lupa dah secara holistik tapi biasanya untuk soalan begini dia akan aa, dia akan semak menggunakan holistik Okey, kalau yang lapan markah ni holistik iaitu secara uh, menyeluruh. Okey, bila secara menyeluruh maknanya uh, jawapan awak tu bukanlah berdasarkan pada fakta satu, fakta dua, fakta tiga. Dia tak macam tu. Dia akan baca semua dan boleh tak dapat markah. Eh? Dan disarankan, eh, disarankan um, setiap isi awak eh, mesti ada um, fakta, mesti ada huraian contoh dan inference empat ni ya eh, dalam soalan kebat okey maknanya kalau awak boleh dapat empat markah dalam satu perenggan dua perenggan pun dah cukup untuk dapat lapan markah tapi cikgu biasanya akan biasakan awak untuk buat tiga perenggan ya kalau ada kepincangan kekurangan markah di perenggan pertama dan kedua awak mungkin akan dapat markah tambahan di perenggan ketiga okey Mari kita lihat yang pertama. Sebenarnya tak ada skema sangat ni eh. Jadi cikgu baca kalau dia adalah relevan ya. Eh, munasabah maka boleh diterima jawapan awak. Kalau tak munasabah kan peranan ni macam tak boleh pakai je. Maka uh, tak boleh lah tak dapat markah. Okey mari kita lihat eh. Um, sebagai rakyat Malaysia ha, Bagusnya dia mulakan ayat dia dengan uh, Respon kepada soalan Sebab soalan tanya sebagai rakyat Malaysia eh, Jadi awak pun jawab Sebagai rakyat Malaysia Kita berperanan untuk uh, okay, Bagus kat sini ada respon kata tugas eh. Respon kata tugas Bagus untuk memulakan jawapan Sangat-sangat okay, digalakkan Untuk menerapkan semangat nasionalisme yang tinggi Dalam diri uh, okay. So ini jawapan awak yang pertama Ini awak punya fakta dapat. Okey. Kemudian hal ini kerana memupuk perasaan cinta yang mendalam terhadap negara. Okey, maka awak pun dapat huraian di sini. Kesannya generasi akan datang akan sanggup berkorban jiwa dan raga demi tanah air kerana mempunyai semangat nasionalisme ini dalam diri sejak kecil. Ha eh. Jadi mungkin sebagai rakyat Malaysia, Peranan kita ialah untuk memupuk perasaan cinta dalam diri. Okey. Hal ini akan memupuk perasaan cinta. Hal menerapkan semangat nasionalisme yang tinggi dalam diri. Dalam diri siapa? Ha, adakah dalam diri awak? jadi mungkin boleh tambah sedikit sini. Jadi bila kita baca keseluruhan, ha, holistik ni kan keseluruhan. Bila kita baca, bila cikgu baca keseluruhan, baru cikgu boleh tahu apa sepatutnya awak tambah, perlu tambah dalam jawapan. Okay. kesannya generasi akan datang, Sanggup berkorban demi negara tanah air kerana mempunyai semangat nasionalisme yang uh, dalam diri sejak kecil uh, Bila sejak kecil ni, maknanya sebagai rakyat peranan kita untuk memastikan generasi akan datang ya? uh, Dia bukan terus peranan kita dalam memastikan kedaulatan negara dapat dipertahankan Bukan, dia memastikan generasi akan datang, ada lapisan kedua Lepas kita sebagai rakyat main peranan dan kita boleh memastikan generasi akan datang terus mempertahankan kedaulatan. Jadi dia macam ni. Okey sepatutnya dalam fakta. Okey ini bagus ya. Ini adalah ini kesannya bila dia terus kesannya, ini terus inference ya. Ha, jadi dia bukan contoh, dia inference. Jadi sepatutnya tadi aa, jawapan ni akan cantik kalau awak tambah contoh. Okey. Contohnya ha okey dalam selepas aa, bagi huraian hal ini akan mengumpul perasaan cinta yang mendalam terhadap negara contohnya aa, dekat contoh jawapan ni akan nampak lebih cantik okey awak boleh tambahkan ya aa, selepas aa, selepas daripada huraian ni di sini ya eh, sebelum aa, sebelum kesan ni eh, aa, di sini awak masukkan contoh Cikgu, cikgu beri ayat eh contohnya aa, Um, contohnya kita sebagai uh, rakyat Malaysia, okay uh, kita perlu menunjukkan contoh uh, ataupun teladan yang baik kepada anak-anak kepada anak-anak. Uh, sebab tadi rakyat Malaysia boleh jadi orang dewasa ya. Uh, contoh, okay bagi contoh. Contohnya sebagai ibu bapa. Uh, sebab ibu bapa ni rakyat Malaysia kan. Jadi contohnya sebagai ibu bapa dan guru-guru di sekolah, kita boleh menunjukkan teladan yang baik kepada anak-anak bermula daripada sekolah rendah. Ya, ataupun seawal umur mereka aa, sekolah tadika lagi. Okey. Untuk kita aa, bawa mereka sama-sama menyambut menyambut hari kebangsaan, memperkenal ataupun memperkenalkan mereka dengan toko, apa-apa saja contoh. Aa, ya, jadi Kesannya, generasi akan datang sanggup berkorban jiwa dan raga. Lepas kita beri contoh, baru kita masuk pada kesan. Ha, jadi, nampak dekat sini awak akan dapat fakta, contoh, huraian, inference. Jadi, sekarang ni, aa, awak hanya beri fakta, huraian, lepas tu terus beri inference kesannya. Tapi, tak ada contoh. Jadi, macam tak clear sangat kan? Tapi, sini sebenarnya still awak akan aa, boleh dapat tiga markah lah. Okey, tiga markah. Inilah kepentingannya awak boleh uh, buat, buat dari dua lebih daripada dua perenggan ya. Eh? Kerana macam ni awak tak dapat pun empat markah satu perenggan. Awak dapat tiga markah saja ya eh? sebab dia uh, tak clear. Tapi sebenarnya uh, boleh jadi ya. Eh? boleh jadi pemeriksa mungkin uh, tak akan bagi awak markah tiga markah kat sini. Okey. Mungkin dia akan bagi awak dua markah atau satu markah. Inilah holistik. Sebab apa? Dia tak clear menerapkan semangat nasionalisme yang tinggi dalam diri. Diri siapa? Ha, Diri siapa... Sebab apa... Ha, soalan dia nak generasi akan datang... Ha, okay... Jadi sebenarnya holistiknya bergantung pada pemeriksa eh... Ha, setiap pemeriksa lain-lain... Dia tak ada skema. Bila tak ada skema, Bergantung pada pemeriksa yang baca... Jadi... Ha, sebab itu cikgu galakkan awak... Untuk... Masukkan... Contoh... Supaya dalam contoh ni... Dia akan tunjukkan lebih clear lagi jawapan kita... Dan pemeriksa tidak ada sebab untuk tidak berikan kita markah. Ah, ha, okey. Baik. Jadi soalan yang ini perenggan pertama perlu tambahkan contoh eh supaya nampak lebih ah uh, clear lagi jawapan ni. Baik, kita pergi kepada yang uh, perenggan kedua. Selanjutnya, ah uh, ni adalah ah uh, penanda wacana. Kalau bukan selanjutnya mungkin selain itu, okey. Semua orang perlukan penanda wacana untuk masuk kepada perenggan yang kedua. Penanda wacana. Okey. Kita juga berperanan untuk belajar bersungguh-sungguh dalam pendidikan demi kecemerlangan nusa dan bangsa. Okey, ini peranan dia. Uh, belajar bersungguh-sungguh uh, dalam pendidikan demi kecemerlangan nusa dan bangsa. Okey. Awak ni terus sampai kepada dah, macam nak masuk nak apa nak menghuraikan dah, nak buat kesimpulan ya. Eh? Sepatutnya kalau belajar sungguh-sungguh -sungguh dalam pendidikan sahaja pun dah cukup. Okey. So ini mungkin tidak akan diberi aa, nampak sebagai fakta. Kemudian hal ini dapat melahirkan generasi yang bijaksana dan berintelektual tinggi untuk meneraju tampuk pemerintahan negara pada masa akan datang. Okey, di sini huraian dia. Hmm panjang. Ini ha, ni biasalah ayat apa pelajar yang apa bahas kan. Kalau pelajar yang bukan bahas ayat dia hal ini hal ini bertujuan untuk melahirkan pemimpin yang bijak cukup lah kan. Ha, sama je makna dia tapi yang ini lebih panjang lah. Ha, ini pun sebenarnya bagus lah ya. Eh. Implikasinya ah ha, ini terus pada implikasi. Ha, eh, jadi maknanya tak ada contoh. Kedaulatan negara tidak mudah digugat oleh kuasa asing. Ah, ha. Okey. So sini terus pada implikasi ataupun inference dia. Sama juga hanya ada tiga markah. Ha, jadi baru enam. So pada cikgu kalau macam ni cara awak jawab memanglah patut awak buat tiga perenggan. Okey kerana tak ada contoh. Tapi sebenarnya cikgu tak nak paksakan awak fikir juga contoh. Fikir juga contoh. Tak eh. Sebab masa exam kemungkinan awak memang tak ada idea nak bagi contoh. Ha, jadi tak apa. Teruskan saja eh. Cuma um, untuk teknik menjawab ni kalau boleh sekarang kan awak bukan exam. Awak biasakan. Jadi bila awak dah terbiasa untuk berikan empat perkara dalam satu perenggan ya, eh, empat perkara ini fakta, huraian, contoh, inference, maka bila awak exam nanti awak pun akan boleh buat. Eh, tapi kalau macam ni dalam latihan pun awak tak dah tak buat, means dalam exam memanglah awak tak akan buat. Okey. So apa contoh yang boleh diberikan dekat sini? Ha, eh, jadi tadi dalam huraian awak kata hal ini boleh melahirkan generasi yang bijak pada masa akan datang. Pun dah cukup. Jadi sebelum inference ni dekat sini eh, awak berikan contoh. Ha. Bagilah contoh. Contohnya um, contohnya um, rakyat Malaysia akan mempunyai bidang profesional mempunyai kepakaran dalam sama ada menjadi pemimpin yang berwibawa ataupun menjadi tenaga kerja mahir seperti dalam melahirkan banyak tenaga mahir seperti bidang kedoktoran bidang apa lagi bidang kejuruteraan bidang-bidang eh? yang yang mahir okey barulah awak bagi tahu implikasinya kedaulatan negara tidak akan mudah digugat oleh kuasa-kuasa asing kerana kita mempunyai golongan yang celik pandai Ha, eh dan semestinya orang golongan yang celik pandai ni pun dia akan boleh melahirkan anak-anak ataupun generasi akan datang yang juga bijak. Eh, jadi uh, ingat ya eh, kebijaksanaan uh, rakyat boleh memantapkan kedaulatan uh, negara. Okey? Uh, sebab awak ingat ni eh, dekat sini adalah bukan awak ya. Eh, awak ingat ya eh, rakyat Malaysia peranan ah apakah peranan awak untuk mempertahankan kedaulatan bukan eh peranan awak ni pula memastikan generasi akan datang. Ha jadi kalau ini sebagai pendidikan bagus juga ya eh, supaya bila awak nanti menjadi golongan yang bijak pandai pada masa akan datang pun awak boleh uh, memimpin generasi akan datang tu untuk menjadi bijak pandai juga. Okey. Maknanya soalan ni adalah soalan uh, dua layer. Okey. Tiga layer. Ha dia satu layer dia ialah peranan awak nilai layer yang pertama Layer kedua um, Kepada generasi Dan layer ketiga Dalam mempertahankan kedaulatan ha. Bukannya dua layer Bukannya peranan awak Dalam mempertahankan kedaulatan ha. Dia tak terus daripada awak kepada kedaulatan Dia daripada awak kepada generasi Dan kepada Baru kepada kedaulatan Okey Jadi berhati-hati dengan soalan yang Uh, melibatkan tiga layer. Okey. Akhir sekali, kita juga hendaklah sentiasa menyokong dasar pentadbiran yang dilaksanakan oleh golongan pemerintah dan pihak kerajaan. Okey, bagus ya eh? untuk perenggan yang akhir biasanya gunakan akhir sekali. Okey. Kalau ada melibatkan tiga perenggan ya. Eh? Ini adalah penanda wacana. Okey. Kita hendaklah okey. Di sini ya. Eh? Menyokong dasar pentadbiran ni adalah Fakta yang pertama Okey fakta. Okay, fakta Kemudian huraian dihal ini untuk Memupuk kerjasama yang baik antara Golongan pemerintah dan Diperintah Ataupun pemerintah dan rakyat Boleh lah Okey Sekejap Okey Sekaligus dapat melicinkan sistem pentadbiran negara. Ha, suka tahu ayat panjang. Okey. Ni terus pada huraian. Ha, contohnya tak ada eh. Terus kepada natijahnya. Natijah ni, natijahnya implikasinya, kesannya, ini semua adalah inference. Okey. Terus pada natijahnya generasi akan datang dapat mengikuti jejak langkah kita untuk terus mempertahankan kedaulatan. Tetapi awak masih berada pada landasan yang betul. Awak masih sebut lagi Aa, tentang generasi akan datang, Okey, Bukanlah awak aa, terus kepada kedaulatan. Nanti jahnya kedaulatan akan dapat ditegakkan tak? Eh, tapi awak terus kepada masih lagi awak bermain dengan generasi akan datang means pemeriksa melihat awak masih berada di landasan yang betul. Ah, masih kepada ingin menjawab soalan. Ah, ya? jadi maknanya inference dekat sini. Ya? So tiga markah juga Jadi tadi perenggan pertama tiga Perenggan kedua tiga Dan perenggan yang ketiga pun tiga markah So sembilan markah Kemudian maksimum Lapan markah Ini yang jadi awak boleh dapat semua Okay Baik Yang lain pun tolong cek Awak ada contoh ke tidak eh? ha. Jadi yang ini apa sepatutnya contoh yang kita boleh beri Kalau sentiasa menyokong dasar Dasar kerajaan Okay Okay kita sepatutnya sentiasa menyokong dasar kerajaan. Ha. Okey. Jadi hal ini dapat memupuk kerjasama yang baik antara pemerintah dan rakyat ataupun dengan pemerintah. Okey, sebelum natijahnya ni sepatutnya ada contoh kan. Ha. Apa contoh yang awak boleh beri? Berilah contoh. Contohnya a um, rakyat mematuhi undang-undang ataupun undang-undang uh, ataupun SOP a uh, Covid-19. Ha uh, dengan cara ini uh, penyebaran wabak dapat di Hentikan dan Hidup kita akan lebih Harmoni eh, Kita dapat meneruskan aa, Ekonomi politik kita Kan Awak boleh ceritakan Kita dapat Memajukan ekonomi kita Menumpukan pada ekonomi dan politik aa, Okay Maknanya Awak dah beritahu kat situ contoh Contoh di mana Rakyat aa, Mematuhi Undang-undang yang ditetapkan Ataupun Peraturan anta menyokong ha menyokong dasar pentadbiran ha. jadi barulah awak ceritakan kepada natijahnya okey natijahnya generasi akan datang dapat mengikuti jejak langkah kita yes ingat ni bila kita pada um, pada masa sekarang eh, sebagai rakyat kita ikut kita mengikut kita menunjukkan tauladan yang baik generasi kita juga akan jadi baik tapi kalau kita dah menunjukkan teladan yang tak baik Ha, macam ibu bapa Buat benda yang tak baik Anak pun akan ikut jejak mak ayah yeah? So, bagus Sebenarnya inilah kepentingannya inference Bila awak lepas bagi contoh Awak letakkan inference Dalam inference tu Awak menegakkan balik kepada Kehendak soalan Dan Awak memang akan berada di landasan uh, Menjawab soalan Baik Kita teruskan kepada soalan yang kedua Cikgu harap clear eh? um, Kita pergi kepada soalan yang kedua semua orang semak masing-masing Di mana ada tak awak punya jawapan tu Mengandungi fakta huraian contoh inference ha. Ingat ya kalau ada fakta huraian contoh inference Dalam dua perenggan saja Awak akan berjaya dapat 8 markah Sebab sekarang ni Tujuan celik kebat ni kita buat Okay, kita jadikan program sekolah kita Untuk memantapkan supaya Semua pelajar dalam SPM nanti aa, Boleh dapat markah penuh Untuk semua untuk semua soalan kebat okay? Mari kita tengok soalan yang kedua. Generasi muda pada hari ini. Ah okey. Ini generasi muda eh. Okey. Perlu mempertahankan kedaulatan negara. Perlu. Perlu, mesti. Okey, mempertahankan kedaulatan negara. Okey. Ulaskan pernyataan ini. Ulaskan. Okey, ulaskan ni mesti awak menyokong kepada perkataan perlu. Sebab pernyataan ni kata perlu mempertahankan kedaulatan. So ulas pernyataan ni, awak mengulas. Okey. Mari kita lihat jawapan awak. Kawan buat perenggan pertama, pemeriksa dia akan terus tengok dulu tau. Dia tak akan masuk tiba-tiba dan baca. Dia akan tengok dulu pelajar buat perenggan berapa. Perenggan kedua, so holistik eh. Cikgu akan tengok keseluruhan dulu. Perenggan ketiga. Ah. Ha. Kemudian Pemeriksa dapat bayangan yang awak mungkin akan a ada berikan tiga perenggan. Lepas tu pemeriksa pun mulalah baca. Ha ni memang cikgu apa yang cikgu buat dalam masa pemeriksa SPM eh? Cikgu pun mula baca. Okey, baca mula. Pada perspektif saya, ha generasi muda perlu mempertahankan kedaulatan negara kita bagi mengelakkan penjajahan kuasa-kuasa asing. Awak pun beritahu fakta awak yang pertama Okey awak ulas pernyataan ni. Pada uh, generasi muda pada hari ini perlu mempertahankan kedaulatan negara. Ulaskan pernyataan ini. So ulaskan tu tak kira apa saja cuma cuba awak tengok eh soalan ni dia beritahu bahawa generasi muda perlu. Ha jadi sepatutnya bila awak ulas awak kena beritahu mengapa mengapa perlu. Okey mengapa perlu. Okey. Mengapa pernyataan ini kata perlu? So, awak beritahu kan? Okey, mari kita lihat. Awak kata perlu membatang kedaulatan negara ini bagi mengelakkan penjajahan kuasa asing. Dekat sini saja, ha, eh, pemeriksa dah melihat ada fakta. Ha. Hal ini kerana, maknanya awak fahamlah soalan ini sebab awak bagi tahu mengapa perlu. Sadi sepatutnya dia kata perlu. Tapi bila awak nak ulas, awak nak bagi tahu kenapa sebenarnya perlu. Kenapa pernyataan ini kata perlu maka awak pun tulis mengelakkan penjajahan kuasa asing. Hal ini kerana, ha, nampak huraian. Hal ini kerana apabila kedaulatan negara kita dipelihara, kuasa-kuasa luar sukar untuk memanipulasi tanah air kita. Nampak ada huraian kat sini. Kesannya, ha, ini memang kawan awak tak biasa buat contoh. Kesannya kesejahteraan negara kita Dapat terus dikekalkan tanpa sebarang bentuk penindasan Sangat bagus Inference yang sangat jelas Okey Jadi Macam mana nak beri contoh dekat sini uh, Dekat sini Sebelum kesannya ni Ada contoh sepatutnya Macam mana nak beri contoh uh, Untuk mengelakkan uh, Penjajahan kuasa asing Okey uh, Okey Contohnya. Ha. Contohnya generasi muda pada hari ini perlu belajar bersungguh-sungguh untuk menjadi seorang yang bijaksana agar dapat meneruskan tampuk pemerintahan negara. Ha eh. Jadi bila generasi dapat meneruskan tampuk pemerintahan negara tu kuasa-kuasa asing tidak boleh sewenang-wenangnya menguasai negara kita, menindas negara kita kerana kita ada generasi yang bijak. Okey? So sepatutnya boleh tambahkan contoh ini. Ha, jadi um, pelajar yang buat uh, jawapan sebegini, cikgu minta awak tambahlah sedikit. Eh, tambahlah. Tambahlah contoh. Okey, tambah contoh sikit kat sini kat tepi ni. Eh, awak notkanlah. Apa contoh yang sesuai? Maknanya dia saling berkait dengan apa yang awak terangkanlah. Jadi di sini pun dapat tiga markah. Eh, sebab ada fakta ni, huraian, inference, tapi tak ada contoh, eh. Jadi kekuranganlah sebenarnya. Okay, kalau ikut teknik menjawab sebenarnya kekurangan. Eh, cuma um, masih boleh cover dengan banyaknya perenggan yang awak buat. Okay. Pemeriksa teruskan kepada perenggan yang kedua. Selain itu, uh, ini penanda wacana, eh? penanda wacana sangat-sangat digalakkan. Ia juga penting bagi menjamin keda kedudukan dan kuasa golongan pemerintah. Alamak ada orang buat ni lah construction kat atas ni. Renovation ke apa lah. You know lah rumah warden kan awak punya asrama ni. Ha, mesti ada benda ni. Okay tak apa tak apa. Bising kan. Okay tak apa. Cikgu tak pakai mic ni. Cikgu guna tablet. Aduh sorry sorry sorry. Okay. Uh, ia juga penting bagi menjamin kedudukan dan kuasa golongan pemerintah. Ah. Menjawab soalan ke ni? Tengok soalan. Generasi muda pada hari ini perlu mempertahankan kedaulatan negara. Kenapa perlu? Kerana menjamin, awak kata kerana uh, ia penting untuk menjamin kedudukan dan kuasa golongan pemerintah. Ya ke? Jadi sekarang ni pemeriksa belum boleh bari lagi tau markah. Dia kena baca ayat awak seterusnya. Ha ini yang dipanggil holistik. Kalau baca ni macam tak ada tak ada point ni, dia akan baca lagi. Hal ini kerana Golongan pemerintah akan kehilangan kuasa dan hilang taraf kedudukan sekiranya kedaulatan tanah air tergugat. pas dia punya huraian ni cikgu nampak dia macam dah boleh terima implikasinya golongan pemerintah dapat terus memajukan pemerintahan negara apabila kedaulatan negara terus dipelihara ha, ini implikasi ataupun inference dia okey huraian dia pula pun ah ha, dah me, dah nampak clear kepada pemeriksa Okay Tapi macam biasa Macam biasa um, Awak punya Tak ada letak Apa? Tak ada letak contoh Sebelum implikasi ni ha, Dekat sini Patutnya ada contoh kan Penting tau contoh Jadi bila tak contoh Tak ada contoh tu yang nampak tak lebih tak clear tu Sebenarnya Pelajar yang meletakkan contoh dalam dalam jawapan dia Itu betul-betul mengukuhkan lagi um apa sebenarnya yang dia nak sampaikan? Ha eh. Sebab kalau kita lihat pada poin awak yang pertama, generasi muda uh, perlu mempertahankan kedaulatan. Tapi uh, pergi pada implikasi kepada golongan pemerintah. Jadi sebenarnya ah uh, dia nampak jelas apabila awak dah beri huraian implikasi. Apa contoh sebenarnya yang boleh diberi? Uh, jadi sepatutnya generasi muda pada hari ini sebagai rakyat Malaysia perlu menyokong uh, segala Uh, menyokong segala dasar-dasar kerajaan ataupun menyokong segala undang-undang uh, yang ditetapkan oleh pemerintah. Ha uh, eh. Jadi barulah kita pergi kepada seterusnya. Yes, okay. Hal ini aha, um, implikasinya golongan pemerintah dapat terus memajukan pemerintahan. Ha, uh, okey. So bagi contoh uh, contoh tadi apa? Uh, generasi muda contohnya generasi muda sebagai rakyat Malaysia ya perlu me menyokong pemerintahan menyu perlu menyokong pentadbiran perlu menyokong undang-undang. Ha. jadi kalau tidak menyokong um, kerajaan buat undang-undang generasi muda ni asyik melanggar undang-undang, buat jenayah dan sebagainya negara-negara negara jadi tidak makmur, kedaulatan negara tercabar, kemudian ada pula Anasir-anasir um, luar masuk pun Generasi muda serap je Semua anasir-anasir luar tu Budaya-budaya yang tak baik semua Ni akhirnya memang akan menyebabkan um, Keruntuhan kepada um, Situ pemerintahan lah uh, Sebab apa Pada masa akan datang uh, Tidak ada lagi golongan yang boleh memerintah dengan baik uh, Awak boleh huraikan tu eh Dan akhirnya Negara kita diperintah oleh Golongan yang uh, Mudah untuk diperkotak katikkan oleh orang lain. Dia boleh je awak um, uh, apa ni? Relatekan dia sebegitu. Ya. Yeah? Jadi dekat sini uh, mungkin boleh dapat mungkin boleh dapat um, tapi perkataan menjamin ni yeah, menjamin kedudukan kuasa golongan pemerintah ni kurang agak kurang tepat. Jadi mungkin di sini, mungkin di sini pemerintah apa uh, pemeriksa mungkin akan berikan dua markah kemungkinan eh so nampak tak baru lima markah ya eh, kerana di bahagian uh, fakta ini adalah agak um, kurang kurang sampai sebenarnya jadi awak dapat markah daripada sini dan sini okey uh, dia sebenarnya holistik ni dia tak ada pun beri fakta huraian contoh sebenarnya tapi dia melihat kepada kekuatan penyampaian awak jadi nampak kekuatan tu ada di sini dan di sini uh, di sini tak ada kekuatan Okey. Jadi kita ada kekuatan mungkin dapat dua markah saja. Ha. Kemudian akhir sekali. Ha. Akhir sekali eh. Bagus gunakan perkataan akhir sekali penanda wacana. Ia juga penting bagi memelihara kesejahteraan rakyat. Hmm. Dari segi ekonomi. Ah ha. eh, dari segi uh, sosial. Ha, eh. Jadi sebenarnya cikgu nak ulas Nak tengok balik sini awak ulas yang pertama dari segi uh, politik sini politik. Di sini aa, yang kedua pun politik. Okey. Yang ketiga sosial. Ha eh, jadi kalau boleh aa, lepas ni awak dah boleh cuba ya, cuba kalau boleh a generasi muda perlu tu maksudnya aa, fokus juga kepada ekonomi. Ha eh, kalau boleh cikgu suka awak galak cikgu galakkan awak untuk fokus juga kepada ekonomi ya kalau boleh politik ekonomi sosial okey p e s politik ekonomi dan sosial a ha, tiga okey jadi sepatutnya tadi boleh fokus pada sosial mungkin jawapan awak akan lebih menyengat ha. akhir sekali ia juga penting bagi melihara kesejahteraan rakyat kesejahteraan rakyat, kesejahteraan negara. Okey, boleh. So ini adalah nampak nampak kepada fakta. Okey, tapi mungkin markah tak beri lagi eh? Dia dia right tu untuk nampak adanya fakta. Dia tak write lagi tak bagi markah lagi eh sebab tak baca lagi yang seterusnya. Okey, holistik ni dia kena baca semua. Okey. Okey, cuba tengok yang kedua. Hal ini kerana Rakyat akan, hmm. Rakyat akan ditindas dan hilang hak keistimewaan sekiranya kedaulatan negara digugat melalui penjajahan Rakyat akan ditindas dan hilang hak keistimewaan sekiranya kedaulatan negara digugat melalui penjajahan Ini huraian dia Natijahnya, ha, macam biasa terus pada inference je Taraf hidup rakyat akan dapat terus terpelihara sekiranya kedaulatan negara dipertahankan. Hmm. Natijahnya taraf hidup pula dah. Natijahnya ha, ha, kesejahteraan rakyat ha, ataupun hak sebagai warga negara. Ha, okay, oh, hak sebagai warga negara. Sebenarnya taraf hidup ni lebih pada ekonomi kan? Tapi sebenarnya awak cerita pada kesejahteraan rakyat tadi aa, daripada segi sosial. Ini pula taraf hidup. Haa. Natijahnya Taraf hidup ni daripada ekonomi ha, Jadi macam dia marwah sikit Jadi awak boleh uh, mungkin bagi tahu natijahnya uh, Hak sebagai warga negara eh, Akan dapat terpelihara Sebab dekat huraian awak ni Awak cerita pasal Hak dan keistimewaan ha, Jadi ini mungkin Fokus pada keluarga negaraan eh. Jadi natijahnya gunakan uh, Hak warga negara eh. Hak sebagai warga negara jadi ha, taraf hidup ni lebih kepada ekonomi kan ha, Akan dapat diteruskan Akan dapat terpelihara sekiranya Kedaulatan negara dapat dipertahankan ha, Macam kita sebagai orang Melayu Kita ada hak istimewa orang Melayu tau Tapi kalau kedaulatan negara kita di, Terjejas ha, Maka orang contohnya eh, kaum Cina Atau kaum India pula nak buat Nak menunjukkan kuasa uh, Kuasa majoriti mereka Okay Aa, jadi maka hak sebagai rakyat aa, rakyat sebagai orang Melayu akan aa, tidak dapat dipelihara tidak dapat dipertahankan jadi sebenarnya kita per, generasi muda kita perlu mempertahankan kedaulatan negara kita ni okey supaya kesejahteraan rakyat. Jadi macam mana kita sepatutnya contoh ya eh, sebab tu cakta contoh ni penting. Okey di sini eh sebelum natijahnya ni di sini contoh patut perlu masukkan contoh. Okey. Apa contohnya? Apa contoh kita boleh Uh, uh, apa Generasi muda men Perlu menjaga kedaulatan ni Akan dapat memelihara Kesejahteraan rakyat Lagilah contoh uh, Contohnya generasi muda Mengamalkan sikap Apa Menyokong uh, kepada kita punya Menyokong kepada uh, Rukun negara Prinsip rukun negara Ya eh? Iaitu Kita mengamalkan kesopanan dan kesusilaan uh, Okey penting ya eh? Baiklah eh, kalau awak macam hilang arah dalam menjawab kebat awak boleh sentuh lima prinsip rukun negara awak akan dapat markah percayalah contoh eh um, generasi muda kita bagi contoh generasi kira, generasi muda kita uh, mengamalkan prinsip uh, contohnya uh, generasi muda kita uh, boleh mengamalkan prinsip rukun negara iaitu kesopanan dan kesusilaan Eh dengan cara ini aa, tidak akan berlaku perbalahan ataupun pertelingkahan antara kaum aa, dan ini dapat menun, menyebab aa, mem, me, menjurus kepada kesejahteraan rakyat mengelakkan huru hara dan mengekalkan kedaulatan negara. Hmm. Jadi baru awak masuk kepada natijahnya, natijahnya. Hak sebagai warga negara ha, Ini taraf ni potongnya salah Hak sebagai warga negara Akan dapat terus terpelihara Tukar kepada Hak Sebagai Warga negara eh, Akan dapat terus terpelihara Sekiranya kedaulatan negara Dipertahankan ha, eh? Sebenarnya dah uh, dah okey dah kemungkinan tadi kalau tak dibetulkan eh kalau tak dibetulkan, jawapan ini akan membawa kepada mm, tiga markah. Ha, tiga markah. Jadi, aa, bila di sini dah lima markah tadi. Aa, sini tadi dah tiga, dua, lima markah. Sini tiga markah dapat lapan markah. Tapi gayat. Eh? Jadi, aa, kemungkinan kalau ada pemeriksa yang kurang setuju dengan macam tak nampak clear dan dia berikan dua markah, dua markah saja kerana tak ada contoh awak tak akan dapat 8 markah lah. Jadi cikgu nak ingatkan untuk uh, contoh skrip yang cikgu semak ini semua perenggan tidak ada contoh. Jadi lepas ni cikgu nak tengok ada contoh. Sekejap lagi lah, sekejap lagi cikgu mungkin akan um, semak satu lagi kalau cikgu nampak ada contoh. Okey, yang ini semua tak ada contoh. Tapi alhamdulillah ya berjaya untuk mendapat 8 markah. Tahniah. Okey. Jadi sebenarnya dua perkara yang cikgu nak tekankan dalam jawapan kebat awak. Satu, awak masukkan tiga ini. Politik ekonomi sosial. Sesuai tak? Eh kalau sesuai masukkan ketiga-tiganya. Kemudian dalam contoh mungkin boleh berikan um, kalau awak dah tak ada idea mungkin gunakan idea tentang lima prinsip Rukun Negara. Eh adakah contohnya perlu mematuhi undang-undang ataupun perlu uh, mengikut macam tadi uh, uh, menyokong pemerintah awak kata uh, apa ni uh, apa taat kepada raja kan ataupun kalau rukun negara ni apa lagi yang pertama uh, apa apa? Hmm, apa lima rukun negara kita Percaya, uh, percaya kepada Allah pula itu rukun Islam <laughs> okey um, taat kepada pen, uh, apa so, uh, Tuhan kan okey jadi awak pun Ah boleh gunakan lima prinsip dalam rukun negara ni untuk awak memper, mem, menambahkan contoh awak. Okey. Memberikan contoh awak. Kejap. Cikgu baru rujukan sedikit. Ha. Betul lah. Eh? Kepercayaan kepada Tuhan. Yang pertama kepercayaan kepada Tuhan. Jadi mungkin dengan prinsip yang pertama ini, ha, rakyat yang percaya kepada Tuhan, ha, okay, dia akan membuat perkara yang baik-baik saja. Ha, nampak tak? Okay, kemudian dia sebenarnya rukun negara, semua menjurus kepada ke arah mempertahankan kedaulatan negara. Okay, keluaran perlembagaan maknanya um, kita kena stick pada perlembagaan tu, jangan sampai kita menyentuh sensitiviti. Nampak tak? Awak boleh gunakan dalam contoh. Okey. Kemudian kesetiaan kepada raja dan negara. Awak mesti setia pada raja dan negara. Awak jangan awak jangan um, buat komen-komen di media sosial yang seolah-olah awak memburukkan negara awak. Ah ha, nampak tak? Okey, kemudian macam kedaulatan undang-undang, awak mesti mematuhi undang-undang. awak jangan melanggar um, undang-undang yang ditetapkan. Itu semua awak boleh letakkan dalam contoh awak kalau awak bela. Eh jadi cikgu bagi tips hari ni Aa, mungkin contoh yang boleh awak masukkan awak kaitkan dengan rukun negara. Okey. Jadi ingatlah rukun negara kita tu, yang satu lagi kesopanan kesusilaan. Ah contohnya setiap rakyat perlu menjaga kesopanan dan kesusilaan. Generasi muda perlu memupuk ah kesopanan dan kesusilaan dalam diri. Hal ini dapat menjamin kepada kesejahteraan rakyat, aa, mengelakkan pebalahan dan akhirnya dapat mengekalkan kedaulatan. nampak tak? Okey. So cikgu harap awak nampak di situ eh. Okay, so semak jawapan masing-masing. Sekejap lagi cikgu tengok satu lagi skrip. Adakah skrip itu uh, boleh ataupun ada contohnya? Sebab dalam skrip yang cikgu sedang semak sekarang ni, tak ada contoh. Okay? Cikgu harap um, lepas ni cikgu semak kebat-kebat um, akan datang. Actually kebat awak semua ada contoh. Okay, cikgu nak tengok semua ada contoh. Okay, itu saja untuk skrip yang ni. Cikgu tengok satu lagi skrip. Okay?